Assalamualaikum semua. Salam sejahtera bersama saya Sharifah Alea dalam Membina Juara, rancangan di mana kami bersama-sama berkongsi pendapat, pengalaman dan juga tips-tips yang dapat insya-Allah membantu ibu, bapa, anak-anak membina juara dalam diri kita. Gitu. Sebelum kita ke topik episod kita hari ini, saya ingin mengucapkan hello, Assalamualaikum dan selamat datang ke rancangan kepada tamu online kita Linda, Atika, Melati, Putri dan juga Muhammad. Ya, okey. Hari ini topik kita esteemkan diri ataupun self-esteem dan body image. Okey. Sebagai ibu bapa, sebaik mungkin kita akan terus membina esteemkan diri ataupun self-esteem yang sihat dalam anak-anak kita dengan harapan mereka akan membesar menjadi dewasa yang penuh keyakinan diri, kan? Namun ibu bapa sebagai dewasa mungkin sering lupa esteemkan diri anak-anak kami ni. Seperti kita dulu-dulu sangatlah bergantung pada body image mereka. Yes, malangnya terlalu banyak ya contoh-contoh body image yang kononnya ideal yang sebenarnya tak munasabah. Okey, yang makin lama makin meninggalkan kesan yang kurang positif pada anak-anak kita. Sebuah kajian yang dilakukan di United Kingdom mendapati 80% kanak-kanak berusia antara 11 hingga ke 16 tahun percaya penampilan fizikal mereka sangat penting buat diri mereka. Dan lebih setengah daripada mereka itu sering risau akan penampilan mereka. Kira macam perfectionist, tak bertempat pun ada juga. Bayangkan kami ni, ibu bapa yang dah dewasa, pentingkan penampilan diri apabila berdepan dengan dunia luar, mungkin di tempat kerja contohnya. Begitulah pentingnya penampilan anak-anak kita pada mereka. Jadi kesan daripada self-image ini memberi impak pada cara atau kebolehan mereka berkawan ataupun mencuba perkara yang baru, keberanian untuk melangkah ke hadapan. Kira macam contohnya macam body image ni memainkan peranan untuk menentukan beranikah aku meneruskan pengajian ke IPT, sesuaikah aku mencari pekerjaan seperti ini ataupun itu. Bukan itu saja, esteem diri yang lemah atau negatif self body image ini boleh membawa kepada masalah kesihatan fizikal, depression, anxiety, body dysmorphia, macam-macam lagi lah. Ini merupakan masalah yang bukan sahaja dialami remaja. Ada kajian berpendapat kanak-kanak seawal usia 3 tahun, sangat muda, 3 tahun juga boleh mengalami isu body image ini. Jadi bersama Membina Juara hari ini kita ada pakar psikiatri Dr. Anika Kodati. Hai, selamat kembali. Terima kasih. Okey, doktor, hari ini kita akan bercerita pasal body image. Okey, dan malang nasibnya kebanyakannya adalah negative body image. Apa agaknya antara faktor-faktor yang mempengaruhi anak muda kita sekarang ni? Pada pendapat saya, anak-anak kita ni membesar dalam dunia yang berbeza, yang sangat ada influence yang agak berat dari dunia virtual. Ya. Seperti internet, social media. Social media especially, kan? Especially. Yeah. But of course, anak-anak kita also membesar di community. So people around anak-anak ni seperti ibu bapa, cikgu-cikgu, and dia punya rakan sebaya sendiri adalah sangat penting untuk kita fikirkan bila kita nak dapatkan idea dari mana mereka punya pendapat tentang body image sendiri. Sebab budak-budak selalu absorbing semua yang dia nampak dalam environment mereka. Ya, jadi okey, adakah contohnya faktor seperti komen-komen daripada jiran mungkin, ataupun ibu bapa kepada kawan, ataupun ibu bapa sendiri kalau tegur makan ke apa ke, adakah itu menjadikan satu faktor juga? Ya, tapi yang cerita yang lebih saya dengar ialah saudara-saudara waktu perayaan. So bila datang dah lama tak jumpa, adalah komen-komen yang berdasarkan faktor fizikal, and of course anak 1 tahun tak nampak, mesti ada banyak perubahan kan yang kita expect. So So macam dah naik badan, kenapa banyak jerawat, ataupun kenapa banyak kurus. Kurus sangat. Itu adik saya selalu dapat dari kecil sampai besar. Tak pandai nak naik badan ke? Dia macam nak buat macam mana? Tak boleh kan? Okey. Kalau remaja pula,
ramai antara mereka yang percaya kalau I ikut standard ni, kalau badan I macam ni, I akan lagi sayangkan badan I. Kononnya macam kalau saya sampai standard badan sebegini, bentuk macam ini, Bentuk ideal. bentuk ideal dia tu, baru saya akan sayang pada diri badan saya, pada apa segalalah bentuk badan saya. Adakah ini sesuatu yang healthy? So sebenarnya tidak, sebab nak capai satu body image yang ideal ni sangat tak realistik kan. Okay. Especially now banyak anak-anak muda sangat terpengaruh dengan K-pop. And ramai idol-idol K-pop ni ada bentuk badan yang mungkin tidak ideal untuk orang Malaysia, sebab orang Malaysia kan banyak bercampur bangsa dan agama. So dengan banyak heritage yang berbeza, kita ada struktur badan yang berbeza. Right. Yang normal ni dia punya range ni sangat besar atau wide range. So kita tidak boleh macam ada satu idea yang sangat limited. Yang ideal body image ni hanyalah satu standard yang sangat narrow. Atau dia contohnya kalau saya mengidolakan Gigi Hadid lah kononnya, supermodel lah. Yes. Adakah munasabah kalau saya rasa target saya nak jadi badan macam Gigi Hadid? Adakah munasabah begitu? So mungkin tidak, sebab mungkin rupa bentuk badan natural seseorang tu berbeza sangat. Dan apa yang ideal untuk seseorang tu very individual kan. So bila kita ada that standard tu, and baru kalau kita capai standard tu, kita dah set untuk diri kita, baru kita akan sayangkan diri kita. Bayangkanlah berapa impact untuk anak-anak yang tak dapat capai body image yang ideal. Sebab memang dan tak sayang. Boleh capai. Mungkin. Depends kan kita punya. Yeah, exactly. Yalah, that mean you can't look exactly like the other person. Correct. Kan. So kalau kita itu dah target kita, ada kemungkinan yang besar kita tak akan sampai. Dan kita akan disappointed. Yes, dan akan lagi kita macam back step lagi dalam proses menyayangi diri sendiri. Betul. Dan kita punya harga diri, rasa confidence dengan diri sendiri, semua akan jadi rendah. Bukan sahaja applicable to anak-anak perempuan, tapi juga anak-anak lelaki. Mungkin mereka rasa, saya perasan lah kalau anak lelaki, ketinggian memainkan peranan, ataupun size badan yang macho. Ya, kan, semua nak berketak-ketak. Yes. Macho, muscular macam tu kan. Tapi adakah ada perbezaan tak antara anak perempuan dengan anak lelaki? Adakah lebih senang untuk anak lelaki ketepikan isu body shaming pula, body image ini berbanding dengan perempuan, ataupun sama saja? Kalau zaman sekarang, saya rasa isu dia, impact dia memang sama untuk lelaki dengan perempuan. Wow. Tapi yang saya nampak susah untuk budak lelaki, mereka rasa serba salah kalau mereka nak utarakan idea yang mereka ni affected dengan idea-idea body image yang ideal. Sebab mungkin mereka rasa stres, tapi mereka rasa tak sesuai untuk mempercakapkan tentang isu ni. Whereas untuk budak remaja yang perempuan, mereka rasa benda ni lebih biasa untuk discuss dengan dia punya rakan sebaya dan sebagainya. So mereka dapat lebih support. Mungkin anak lelaki lebih conscious kan. Kalau macam takkan aku nak cerita pasal, takkan nak berkongsi pasal ketinggian dengan member kan. Rasa macam lagilah tak cool macam kan. Malu dan sebagainya. Betul. Okay. Padahal ini adalah lumrah lah. Ada perkara-perkara mengenai badan kita, like seperti mana doktor cakap tadi, very individual. Very, dah memang itu cutting yang diberikan kan. Okay, baik. Alright. Itu adalah sesuatu yang harus kita tekankan sekarang ni. Apabila kita bercerita mengenai anak-anak perempuan, khususnya lah yang saya perasan ramai remaja wanita, remaja perempuan, body image ni dia jadi satu kepentingan yang teramat sangat prioritize, sampai ke tahap mereka akan sanggup macam terjebak dengan eating disorder.
ikat perut lah orang kata kan. Nak diet konon tapi diet yang macam tak makan langsung. Ataupun anorexia, bulimia, binge eating. Binge eating pun saya pernah dengar juga. Saya takut. Saya sendiri pun takut bila membaca mengenai binge eating ini. Mungkin doktor boleh terangkan sedikit apa sebenarnya disorders yang Lia sebutkan tadi. So sebenarnya eating disorders ni boleh terjadi dari waktu budak-budak kecil pun. Really? So kita ada budak yang macam kita panggil picky eater yang suka memilih sangat dan sebagainya. So depend dengan dia punya family background. Kalau ibu bapa sangat healthy conscious and dia nak makanan yang sihat, yang kurang lemak dan kurang gula dan sebagainya. So idea-idea ni akan terperap dalam anak-anak. So bila dia tahap remaja, mungkin mereka ada idea sendiri yang mereka bincang dari rakan-rakan. So untuk anorexia, dia punya feature yang ketara ialah mereka ada, kita panggil intense fear of becoming fat. So mereka risau tu atau resah tu satu tahap yang sudah jadi kurang mereka boleh kontrol sendiri, yang mendorong mereka untuk kurang makan ataupun macam ikat perut langsung. Untuk budak yang ada bulimia, budak lelaki atau perempuan boleh ada. So mereka punya badan atau berat badan lebih kurang normal. Tetapi mereka akan makan pada waktu yang singkat, makan kalori yang banyak dan mungkin akan ambil sama ada ubat ataupun paksa diri untuk muntah. Okey. Kalau untuk body dysmorphic disorder, mereka ada pandangan yang berbeza tentang badan mereka. Mungkin mereka nampak dekat dia punya cermin seorang yang sangat gemuk, walhal sebenarnya mereka ni saiz normal. Ataupun ada ke kes body dysmorphia di mana mereka melihat diri mereka terlalu kurus? Ataupun terlalu kurus tapi kebanyakan yang kita jumpa, mereka ada area yang mereka tak suka sebenarnya, area yang spesifik. Macam mungkin mereka rasa too big or my arms dan sebagainya khusus, dan mereka tak suka area-area tu. And ini adalah apa yang mereka nampak bila mereka tengok cermin. Orang lain nampak biasa, dia orang yang tu kan. Okey, mungkin kita boleh ketahui sedikit sebanyak macam mana boleh sampai ke tahap itu. Mungkin doktor boleh terangkan sedikit sebentar lagi, dan macam mana kita boleh membendung daripada sampai ke tahap itu. Tapi kita akan berehat seketika, jangan ke mana-mana, kembali bersama Membina Juara. Selamat kembali menonton Membina Juara. Hari ini kita membincangkan esteemkan diri ataupun self-esteem dan body image. Bersama saya hari ini kita ada Dr. Anita Kodati, panel pakar kita pada hari ini. Dan sebelum kita berehat tadi, doktor ada ceritakan, terangkanlah sedikit antara eating disorders kan yang ada, anorexia, bulimia, body dysmorphia. Saya terfikir doktor, kita sedang bincangkan remaja khususnya kan, remaja, dan awal tadi Lia ada cakap seawal usia 3 tahun pun ada mengalami masalah ini, masalah negative body image or unhealthy body image. Macam mana boleh sampai ke tahap tu? Sampai ke tahap okay, I tak nak makan, I ikat perut, or my thighs are too big. I mean like, kalau kita ingatkan dulu, saya memang tak suka guna ayat ni kan dulu-dulu. Tapi bila saya ingat dulu, bila saya berusia 14-15 tahun, saya tak peduli pun thighs I rupa macam mana kan. Paling common pun rambut lah, suka rambut pendek ke rambut panjang. Ini kalau dah sampai tahap kita tengok dalam cermin dan kita betul-betul nampak, like I hate, dia sampai hate the way they look. How did it get there? So one of the things ialah what you said earlier, Leah, ialah
mereka ada idea ni kadang-kadang mungkin dari ibu bapa sendiri, mungkin ibu bapa tak perasaan yang idea-idea yang mereka sendiri ada. Contohnya kalau ibu bapa sedang macam nak bersiap pergi ke kerja, mungkin mereka cuba pakaian, lepas tu dia kata, oh saya rasa my thighs are too big. Benda macam ni yang anak-anak nampak dari muda. And also mungkin ini related to the lifestyle. Maksudnya di keluarga mereka punya family meal, mereka sangat risau tentang benda yang berminyak, benda yang bergoreng. So for example makanan Malaysia macam nasi lemak kan, mungkin secara mereka tidak sedar mereka kurang makan nasi lemak sebab dia risau ada lemak dalam nasi lemak tu, and lemak tu terus masuk thighs dia ke. Itu yang sedap kan. Yes, baik. Tapi dulu like you said, dulu kita tak risau sangat tentang makanan yang biasa kita makan. So all this has changed, atau semua ini telah berubah. And anak-anak sangat bombarded dekat social media about what is ideal. So sometimes kita tak sedar content creator dalam social media ni akan berdiri dalam satu post yang lebih menarik. Yelah, kita tengok dah lah kita follow idola-idola kita yang memang they have their own standards, tapi kita jadikan itu kira macam target yang ideal untuk fizikal kita. So adakah itu memainkan peranan juga yang macam selagi saya tak rupa macam gitu, saya tak sempurna? Adakah, is that a thing? I mean like, yes, sebab bila kita nampak a certain standard dekat media sosial, kita terpengaruh dan kita pun nak achieve standard yang sama. So selagi kita tak achieve standard tu, kita akan rasa diri kita ni tak valid ataupun tak ada orang nak tengok kita. Tak ada orang nak tengok kita dan kita ni tak cukup seadanya. So rather than work on a better self, kita ni selalu chasing atau mengejar sesuatu impian yang mungkin tak sesuai dengan siapa kita sebenarnya. Okay. So macam mana agaknya kita boleh membendung itu? Okay, mungkin ialah zaman sekarang kalau kita nak cakap pantau apa saja yang mereka sedang tonton di internet apa benda semua, sangat susah bagi ibu bapa full time housewife pun susah nak pantau. Betul. Macam mana agaknya kita boleh mulakan perbincangan mengenai isu body image ini dengan anak-anak kita? So bagi saya akan selalu kata kepada ibu bapa, lead dengan example. Alright. So ibu bapa ada peranan yang sangat penting, and that's your opportunity. So when you talk about your own self, cuba perhatikan dan cuba hayati. Sama ada kita sendiri, kita boleh tanya diri kita, do we love ourselves? And kalau kita secara jujur boleh katakan baru anak-anak kita boleh cintai diri mereka sendiri seadanya. So sebagai seorang manusia, kita akan berubah secara kita panggil developmentally, through the stages, dari budak kecil sampai kita jadi anak muda, orang muda, dewasa, tua. So there will be a lot of changes. Right. So we need to learn how to accept these changes. And kita panggil age gracefully, or ride the waves kan, benda macam tu. Okay, let's just say kalau kita ni masih lagi berfikiran macam tu, ada je kurang kat diri kita kan. So leading by example adalah satu. Kita kurangkan ayat-ayat negatif pada diri kita dan image kita sendiri. Tapi untuk menambahkan, adakah wajar untuk kita sentiasa bagi tahu pada anak-anak kita, you look perfect just the way you are, macam yalah, you're benda fine. yang positif. Membangkitkan lagi. So does that help with self-esteem, or does that mengelirukan anak-anak kita? So sometimes anak ni, especially when they're young, they are more sensitive dengan energy kita. Right. So mereka dapat tahu bila kita sebenarnya secara jujur beritahu ataupun kita bagi satu compliment. Tapi
terlalu banyak fokus tentang physical image ni yang akan jadi problem yang besar. Sebab mereka pun akan belajar kalau I don't look nice ataupun kalau saya tak berpakaian cantik atau tidak berdandan, maksudnya saya ni patut malu, Belajar, feel less. I'm not smart. If I'm Betul. smart or not, it doesn't matter. Correct. Okay. So cuba fokuskan lebih kepada value ataupun nilai-nilai di dalam diri mereka. Like rather than say you look nice, mungkin kita boleh you're wonderful. Yes. Yeah, you're a beautiful human being. Yes. As opposed to inside. yeah. So kamu adalah wanita, anak yang paling sempurna dalam dan luaran juga. Yeah. Okay. Alright. Sebentar lagi nak tanya doktor macam mana kita boleh just in case, just to be aware, extra aware about the eating disorders yang macam mana kita nak tengok kalau itu adalah eating disorder ke tidak. Tapi sebelum itu, kita bersama dengan tetamu online kita, Melati, yang ada soalan untuk Dr. Anita. Assalamualaikum Melati, silakan dengan soalan anda. Bagaimana cara kita nak kekalkan imej diri supaya kita dapat kekalkan impression yang akan diberikan daripada orang? Doktor, silakan. So salah satu cara ialah kita boleh buat satu exercise kita panggil appreciation, macam menghargai diri. Yep. So setiap pagi bila kita bangun memang kita akan berus gigi kan? Kita akan berpandangan dengan cermin. Mungkin praktikkan waktu tu cuba menatapi wajah sendiri dan cuba beri satu macam penghargaan kepada diri sendiri dan mungkin dari Tuhan juga sebab for your health, untuk benda-benda yang kamu patut bersyukur tentang. Suarakan perasaan syukur pada apa yang kita ada. Yang kita ni cukup seadanya. So kita ada macam kita panggil positive affirmation. So kita set kita punya minda dari sebelum kita keluar dari rumah, sebelum kita langkah ke sekolah ke tempat kerja ke, kita sudah set satu macam standard untuk diri kita sendiri. So walaupun memang manusia akan jadi manusia, mungkin ada komen yang negatif, mungkin dari kawan ke, dekat sekolah kadang-kadang ada budak yang suka bully dan sebagainya kan. So mungkin kita akan terasa tapi tak sampai tahap yang kita akan ambil langkah yang negatif sampai terjebak ke alam eating disorder ke. Right. Kalau tengok dalam cermin tu, Melati bersyukur untuk apa? Saya bersyukur sebab saya masih lagi hidup untuk hari yang seterusnya dan kena mulakan hari dengan ceria. Sebab permulaan kalau kita sedih, mungkin hari yang berterusan akan menjadi sedih. So kalau pagi tu kita gembira, kena cakap perkara-perkara yang baik ucap kepada diri kita sendiri. Dan saya boleh suggest sedikit untuk Melati, bila pandang diri kamu dalam cermin, cakap I feel good ataupun saya rasa sangat bagus. Saya rasa bagus dalam dan luar. Dan saya ini sangat menghargai diri saya. I love myself. Cuba cakap, I love myself. I love myself. Yeah, baby. Masya Allah. And you have a beautiful smile. You know that? I love that. Okay. Terima kasih banyak-banyak Melati. Okay. Alright. Doctor, maybe, ada self-affirmation. I realise, membesar, self-affirmation tu, I tak tahulah mana I tangkap kan. Maybe my ibu dan bapa jugalah yang banyak membantu. Saya praktikkan benda itu juga. Sebelum keluar, satu perkara yang mak saya selalu cakap, pagi-pagi sebelum pergi ke sekolah, jangan bergaduh. So, no negative energy. Okay, dan lagi satu adalah keluar with confidence and perky. Tapi tak semua yang akan ada ibu bapa sebegitu. Yeah. So, mungkin mereka yang sedang menonton ini nak mulakan sekarang ini. Apakah antara affirmations yang boleh mereka berikan pada diri mereka? Bagi 3. So, one of the things you said it just now, okay. Saya cintai diri saya ataupun I love myself. Alright. And then cuba
ambil like what you said just now, one part of you that you actually love. Alright. Macam I have beautiful eyes, Yes. or I have a beautiful smile. Okay. Okay. And then another one is you can thank for something that you have. Macam untuk budak-budak muda, you can say, saya sangat menghargai diri saya yang sangat kuat Yeah. dan sangat aktif. Yes. So talk about your strength. Alright. Focus on your strength rather than kita fokus kepada benda-benda. Kalau nak cari Yang kita ada kurang. yang negatif tu, kurang tu memang banyak. Manusia. Setiap manusia ada. Okay. Alright, kita akan berehat seketika. We leave you with those 3 contoh affirmation yang best di pagi hari. Kembali bersama kami di Membina Juara. Selamat kembali ke Membina Juara bersama saya Sharifah Alia dan juga panel pakar kita hari ini Dr. Anita Kodati. Okay, kita membincangkan self-esteem ataupun esteem diri dan body image. InsyaAllah healthy body image. Okay, dan tanpa melengahkan masa, kita akan bersama dengan tetamu online kita, Puan Linda dan juga Atika. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Okay, soalan baik, Alhamdulillah. Soalan saya untuk Dr. Anita. Hai Dr. Anita. Actually self-esteem ni kan is very not only for the teenagers, actually for myself also. Macam once while kalau macam ni dah lama tak balik kampung. So bila kita balik, biasalah expectation macam Lia cakap tadi, kenapa lemuk sangat, kenapa kurus sangat. So kita pun as a parents pun kena, so kita akan feel down. So how we gonna macam, you once a while je jumpa, nanti macam bila kita down, kita akan macam tak nak cakap dengan orang. So how we going to build back the conversation balik dengan the kita punya adik-beradik semua bila once jumpa kan. Kita rasa macam, oh dia cakap dengan I macam ni, I gemuk ke apa. Because so how we going to deal with that situation? Okay. I'd like to add on to that also because I have been in situations like that juga. Saya pun pernah dan saya perasan yang ia akan sedikit sebanyak efek anak-anak kita juga. Yeah. Sebab dia tengok kita punya reaction pun dah macam down. So anak-anak pun macam, you know, dia macam antara nak membela nasib dan you know, membela maruah ibu kan. Tapi nak kalau pukul relatif tu tak boleh juga. So anak-anak pun macam tak tahu macam mana nak react. So how would we react as an ecosystem lah, kan, as an ecosystem kita dengan anak-anak kita, macam mana kita nak react pada mereka yang macam tak faham bahasa sedikit? Sebenarnya it depends lah kita punya family dan saudara kita macam mana. Sebab dekat negara kita ada juga adat-adat kita kan. Yeah. So depends siapa yang bagi komen tu. Satu suggestion yang saya boleh bagi ialah kalau orang yang tegur kita tu yang secara kurang sensitif, sebaya umur kita ni, mungkin kita boleh cerita secara terus terang dengan orang tu, komen puan ke atau abang ke adik ke, membuatkan saya rasa tidak sedap hati, membuatkan saya tak selesa. So sebab untuk sesetengah orang, mereka tidak tahu yang komen mereka ni akan memberi kesan kepada orang yang mereka komen. So pada mereka melawak ataupun memulakan conversation kononnya. Okay. Dan mungkin mereka rasa benda tu biasa je. Dan kenapa kita sensitif, tapi kadang-kadang mungkin selepas sekian lama kita dah melalui sesuatu pengalaman yang menyebabkan kita tak sempat nak jaga diri kita kan. So sometimes ada kisah yang sebenar yang di belakang apa yang kita nampak secara fizikal. So nak macam bagi orang sedar untuk lebih sensitif kepada diri kita, memerlukan kita juga bring up that issue. Tapi cara kita bring up tu kita kena tengok lah. Sebagai orang Asia, itulah antara yang paling susah sebenarnya kan. Betul. Terutamanya kalau dari
yang lebih berumur, yang Yes. lebih berusia. Kalau yang dari lebih berusia, mungkin kita terpaksa ambil time out untuk diri kita lah. Untuk kita Ya. macam just pergi relax sikit, Tapi, cool ya, down. I think kan doktor, I think kebanyakan masanya kita akan berdepan dengan situasi itu tau, yang di mana tak kira lah usia macam mana, pangkat dia tu adalah jenis yang macam kalau kita cakap pun dia takkan faham, sebab pada dia adalah benda sesuatu yang normal. Yeah. What I do with my children and also with my mother sebenarnya, inilah kita like macam ya kurus. Okay, terima kasih. Okay, bye. Lepas tu lepas tu time out sendiri, and then like pegang tangan anak, jangan marah. Lepas tu reset diri kita. Kan, jangan marah, kita reset kita reset anak kita reset mak kita. Sabar mak. Macam tu kan. Okay, so memang reset lah. Yes. Okay. Sebab kalau kita selalu ambil apa komen yang diberikan oleh orang lain, kita kena juga check diri kita. Jangan senang ambil hati. Mungkin kita senang ambil hati ni sebab mungkin ada something more than that. Sebab contohnya those who have depression or anxiety, mereka dalam keadaan yang lebih sensitif. Right. So ada banyak keadaan yang boleh menyebabkan isu itu terjadi. Ya, so mungkin lah. So memang terpaksa lah kita sensitif bagi pihak mereka juga, ya. Baiklah, kita ada soal. Harap itu dapat membantulah sedikit sebanyak, ya Puan Linda. Kita take our time to reset lah. Itu yang paling senang dan paling selamat untuk mereka yang kurang sensitif ni. Okay, soalan seterusnya. Saya nak tanya, dari sudut manakah self-esteem dapat meningkatkan keyakinan diri, macam nak level upkan confidence kita? Okay. Okay. So, interesting question. Kita kena balik kepada pangkalnya. Okay. So, kita kena faham kenapa kita ni sangat mudah kurang esteemkan diri ni. So, banyak budak-budak dari kecil, mereka ada masalah kurang confidence sebab mereka selalu teragak-agak bila nak buat something. So, kerana mereka risau akan buat sesuatu yang salah. So, mereka selalu macam boleh ke, tak boleh ke. Ada setengah budak, dia confident je. Dia akan buat apa yang dia nak buat. Tak fikir sama ada benda tu akan membawa kesusahan. Itu lebih confident juga. Tapi sebagai budak, itulah fungsi seorang budak. So kalau ada ibu bapa yang selalu macam marah anak mereka macam jangan makan macam tu, selalu berselerak. Ada satu phrase yang kita guna, from mess to form, from chaos to order. Maksudnya, untuk kita jadi confident atau sangat macam teratur diri kita dan sebagainya kan, kita kena go through yang benda yang messy dulu. So bila budak-budak kecil tu, mereka dulu dekat kampung kita akan main pasir, main semua tu, itu build self confidence. So sekarang dekat bandar, benda ni semua kurang. So ibu bapa kena wujudkan all this opportunity untuk anak-anak gain their self confidence. Lagi satu tempat yang sangat penting ialah tempat permainan, playground. Okay. Sebab dari sana, when you mix dengan rakan-rakan sebaya, baru kita ada confidence. Bila kita macam contohnya minta untuk satu turn untuk main buaian ke, kita akan minta juga sebab kita nak sangat tu. So itu akan membuatkan kita meminta bila kita perlu something. So itulah masalah pangkalnya. So, kalau kita dah jadi remaja pula, kita kena backtrack lah. Right. So kita kena bagi macam contohnya personal coaching ke untuk anak-anak kita, macam mana nak utarakan satu pendapat. Sebab selalu remaja selalu kata dengan saya, mereka risau kalau pendapat mereka tidak diterima. Yes. So mereka akan rasa malu. Tapi sebenarnya itu cara mereka ambil kritik kan? Yeah. So macam mana mereka nak tangani kritik yang mereka rasa susah hati? Yeah. So sama lah macam tadi Puan tanya kan, bila ada somebody, saudara yang cakap some comment about how you look, how you behave boleh mengajar anak-anak how to take
a difficult comment or criticism. How you react will be so kita kena lead by example juga at the end of the Yes. day. So itu adalah satu cara untuk kita meningkatkan lagi confidence kita. InsyaAllah harap itu dapat membantu jugalah kepada Atika dan juga Puan Linda tadi. Baiklah. Sekarang kita akan berehat seketika. Masih lagi belum sempat tanyakan soalan yang saya nak tanya tadi tu, doktor, mengenai cara-cara untuk kita mengesan eating disorder itu, sama ada ia berlaku ataupun tidak, dan kalau misal kata ia sedang berlaku dalam senyap-senyap, dalam rahsia, macam mana kita nak handle, macam mana kita nak tangani masalah tersebut. Okay? Tapi itu sebentar saja lagi. Kita berehat seketika. Jangan ke mana-mana, kembali bersama Membina Juara. Kembali bersama saya Sharifah Alia dan juga panel pakar kita hari ini, Dr. Anita Kodati di Membina Juara. Hari ini kita bercerita mengenai self-esteem ataupun esteem ke diri dan juga body image. Terus bersama dengan tetamu online kita, Putri, yang ada soalan untuk Dr. Anita. Hai Putri. Soalan yang saya nak tanyakan ialah bagaimana imej dan harga diri remaja pada masa kini dapat mengubah diri mereka pada masa hadapan dari segi kerjaya? I think that's a great question, Putri, because it affects how you perform. Because when you have, katakan kita ada image kendiri yang rendah dari tahap remaja dan kita tak ambil langkah-langkah yang boleh membantu kita membina image tu, mungkin bila kita berjaya untuk dapat sesuatu kerja yang kita impikan, tetapi kita punya tenaga atau energi yang kita ada tu, orang akan nampak secara yang tidak begitu positif. So bila kita membawa diri kita dengan kurang confident, katakan kita buat kerja dalam marketing, kita nak sell or jual sesuatu produk, orang tak begitu confident sebab kita sendiri tak confident. So memang dia sangat berkaitan rapat, dan oleh sebab itu topik ini sangat penting yang kita perlu membina balik. Kalau kita punya image kendiri rendah, kita perlu membina balik dan kita perlu heal ourselves. Memulihkan apa yang kurang, betul. Right. Okay. Soalan kedua. Thank you Putri. Hope that helps. Kita ada Muhammad untuk soalan yang seterusnya. Hello doktor. Saya nak tanya, self-esteem ni adalah sesuatu yang penting untuk semua orang. Namun, self-esteem yang berlebihan atau terlalu rendah akan memberi masalah. Bagaimana kita nak menentukan self-esteem yang kita ada sekarang ni sesuai untuk diri kita? So, salah satu cara ialah kita boleh bertanyakan orang yang kita percayai di sekeliling kita. Self-esteem, kita telah bincang tentang yang rendah, tetapi ada orang yang overconfident yang mungkin step on other people kan, untuk macam menampakkan mereka lebih confident daripada orang lain. So, kita boleh check dengan rakan kita. And dua ekstrim ni tak begitu kita panggil sihat untuk kita punya kesihatan mental. Sebab dua-dua ni akan efek dalam cara yang berbeza. Contohnya, orang yang overconfident ini sebenarnya self-esteem mereka rendah. Sangat. So, untuk mereka macam untuk mengangkat diri mereka, dia akan pijak-pijak yang orang lain. I see. So yang itu membuatkan orang lain pula terasa, kan? It affects other people. And then orang yang memang rendah self-esteem dia, mereka, kalau mereka tak dapat keluar daripada belenggu tu, mereka tak dapat nak move on dengan secara bebas dalam hidup mereka. Mungkin mereka nak try something new, atau mungkin mereka tak happy dalam tempat kerja mereka, mereka nak move to another kerja, ataupun nak mencuba sesuatu yang baru. Mereka ada banyak halangan, dan sebenarnya halangan itu dari diri mereka sendiri. So kita boleh bertanyakan kita punya rakan sebaya, kita punya adik-beradik yang kita comfortable dan rapat dengan, sebab kadang-kadang kita tak nampak diri kita. Kita ni cukup confident ke tidak? Tapi untuk situasi ni,
orang yang kita tanya tu kita kena percayai dan kita kena juga sangat senang hati. Yeah. Kalau tidak, kita akan rasa lagi down. Dia kena seseorang yang kita rasa selamat lah. Yeah. Alright, okay. Muhammad ada orang yang rasa selamat tu? Ada support system lah, support system lah. Okay, good. Yeah. Alright. Tapi saya tak rasa Muhammad ni antara yang terlalu confident ataupun yang low self-esteem. You look like a very balanced man. Man. Okay. Thank you Muhammad for your question. Thank you so much. And for that wonderful smile juga. We've got a lot of good smiles today kan? Yeah, Doesn't lovely that- to see the young people today. Kan? Puan Linda pun senyuman dia sangat-sangat menceriakan lagi hari ni. Bagus sebab kita bercerita mengenai self-esteem dan juga body image. Okay. Kita tak banyak masa. So, Dok terus pendekkan doktor kan. Doktor Anita, kalau saya nak minta tolong kita nak wrap up sekarang ni. Antaranya adalah yang paling penting, kita dari tadi saya nak tanya mengenai eating disorder. Ada kalanya eating disorder ni kita tak nampak, ada kalanya dilakukan dalam rahsia, dalam senyap-senyap. Tahu-tahu we have a problem, a big problem. So macam mana kita nak kurangkan big problem itu? What are the telltale signs? Macam mana sebagai ibu bapa yang kita boleh tengok, kita boleh identify ada kemungkinan anak kita ataupun rakan kita mengalami eating disorder ni? So kita kena perhatikan anak kita secara prihatin. Okay. Tapi kadang-kadang kalau kita selalu tengok mereka setiap hari, kita tak perasan yang mereka sedang memotong bahagian makanan mereka. Mungkin portion dia dari dulu semangkuk nasi dia jadikan setengah okey lagi, tapi dia jadikan quarter dan kurang lagi dari sana. Ataupun ada setengah budak, especially remaja perempuan, mereka risau sangat tentang karbohidrat. So mereka takkan makan kentang, takkan makan nasi. Tapi yang penting kita kena tengok dulu mereka macam mana dan sekarang macam mana. Behavior dari segi tingkah laku. Dari tingkah laku. Sebab mungkin ada setengah budak dari kecil pun tak sedap atau tak rasa sedap dengan nasi. Mereka suka ala western, suka pizza dan sebagainya. Tapi sebenarnya macam saya kata tadi, anorexia ni dia ada intense fear of being fat. So mereka akan avoid carbohydrate, avoid benda-benda yang berlemak seperti kuih muih, seperti makanan Kebanyakan makanan bergoreng lah. dan sebagainya. So bila mereka avoid tu, mereka akan bagi banyak macam reason atau excuse kenapa mereka tak nak. Mereka akan juga skip meals mereka. Maksudnya biasanya kita makan langsung tak makan. Dinner langsung tak makan. Mereka kata mereka letih, nak belajar, nak tidur, Dah kenyang. Dan kita nampak dia punya weight semakin menurun. Yang paling penting untuk budak perempuan, mereka punya kitaran haid akan berhenti. I see. Sebab semua restriction ni akan membuatkan mereka punya berat badan turun. Pada satu tahap yang kritikal tu, hormon-hormon badan yang sebenarnya semua hormon perempuan ni fat hormone, fat-based hormone. So bila fat ni kurang, signal-signal yang biasa untuk kitaran ni berlaku dekat otak kita, dia akan macam stop kitaran haid tu. I see. So itu adalah satu tahap yang sudah memang sangat kritikal yang kita kena memang bawa untuk rujuk ke profesional, kepada doktor yang biasa merawat eating disorder ni. Okay. Iaitu doktor dalam jurusan apa sebenarnya? So salah satu ialah pakar psikiatri yang selalu jaga kanak-kanak, sebab banyak eating disorder ini bermula tahap remaja ataupun pakar pediatric adolescent. Ya, nanti kalau anda semua perlukan lebih maklumat mengenai cara-cara kita nak dapatkan info ataupun bantuan dalam kes-kes eating disorder begini, kita akan kongsikan di laman media sosial kami yang tertera di bawah ini. Okey. Sekarang sebelum kita ucapkan selamat tinggal untuk episod ini, boleh tak doktor berikan 3 tips? 3 tips yang kira macam kalau kita amalkan, confirm lah kita boleh sedikit sebanyak membangkitkan lagi esteem diri itu ataupun self-confidence kita tu. Yang penting saya katakan tadi ialah lead by example. So jadikan ini satu aktiviti keluarga.
Biasanya untuk kami kan kita selalu sembahyang bersama-sama. Yep. So kalau boleh mungkin selepas bersembahyang kita buat aktiviti, saya sayangkan diri saya cintai diri saya, ibu bapa dan anak-anak sekali. It can be a lovely macam family activity, bukan saja untuk kendiri tapi untuk semua-semua. Macam kita jadi support system. Right. Yeah. I do this thing with my children every night before we say I am grateful for, and then we go one by one. Betul. So I am grateful for food, I'm grateful for mommy, I'm grateful for that. And at the end, I'm seorang grateful for habis- myself. Right, yeah, I'm grateful for myself. And bila seorang habis, semua cakap Alhamdulillah. Betul, that's very reaffirming sebab Okay. bila anak-anak nampak ibu bapa sendiri ada good healthy self esteem, baru mereka dapat that same feeling juga dalam diri mereka. InsyaAllah. Number 2, try to allow mistakes, normalize mistakes. Yang paling penting bila ibu bapa sendiri buat sesuatu yang macam tersilap, macam contohnya biasanya senang je kunci rumah bila keluar tapi hari tu lupa. So kita boleh cakap, saya buat satu benda yang silly, kita tak macam ambil benda tu macam serious. sangat serious. So bila anak-anak nampak, okay, kalau saya buat something yang silly, saya boleh maafkan diri saya. So that gives me more confidence. So kalau we do anything, we just need to say to ourselves, love life, live life, and just stay healthy in your mind and love yourself. And we're human. Yes. Kan, there will be ups and downs. And that's what makes us so beautiful. Kalau kita ni perfect sangat, we will be like robots. That's not very, not very interesting at all. Kan? Alright. Thank you. Thank you so much, Dr. Anita. Okay. Hari ni saya rasa saya pun macam ada naik sikit lah 1-2 tahap esteem kendiri saya hari ni. Dan insyaAllah saya doakan a healthy body image for everyone watching. Ibu, bapa, anak-anak, tak ada apa yang lebih penting daripada nyawa kita dan keselesaan minda, mental dan juga fizikal kita. Janji healthy, janji sihat, insyaAllah. Okay, jangan terlalu ekstrim apa-apa. Alright, jangan lupa kalau anda ingin berkongsi pendapat ataupun ingin bertanyakan ataupun ingin mendapatkan lebih maklumat mengenai episod ini ataupun apa-apa sahaja episod Membina Juara ini, boleh sahaja layari laman media sosial kami yang tertera di bawah sini dan tinggalkan komen anda di situ. Okay, insyaAllah kita jumpa di episod yang akan datang. Jangan lupa untuk bersama kami lagi. Terima kasih banyak-banyak sekali lagi, Dr. Thank you Anita. so much, Leah. Alright, kita jumpa episod seterusnya. Assalamualaikum. Bye.